Operasi Musim Dingin, Bahagian 1. Pada waktu ini, Tun Mamat telah berada di dalam kubur di atas pegunungan sekeliling Sarajevo. Dengan suhu yang sangat berbeza daripada keadaan biasa di bumi bertuah, pada ketika ini dikatakan suhu sehingga 4 darjah Celsius di kawasan bandaraya. Namun, suhu di pergunungan boleh mencecah sehingga negatif 4 darjah Celsius. Dengan suhu sebegini, ianya boleh menyebabkan frostbite. Jari jemari hampir biru sekalipun pakaian mereka ketika itu sudah pun berlapis-lapis. Mereka mengenakan pakaian musim dingin yang telah dibekalkan oleh NATO, warna putih salji standard infantry. Sebelum ini, pakaian sedia ada yang dibekalkan daripada baju hinggalah kasut tidak mampu menangkis sejuknya salji. Berhubung kejadian sebelum ini, rundingan dengan pihak atasan telah membuahkan hasil untuk mendapatkan pakaian standard infantry di musim salji. Tun Mamat menggunakan sejenis dilin kalis air disapukan pada seluruh pakaian dan kasut supaya air daripada ais yang cair tidak memasuki ke dalam pakaian. Ianya dikenali sebagai double protection. Pada ketika ini, Tun Mamat berada di atas kubu di pergunungan sekeliling Sarajevo yang diperintah oleh seorang Lieutenant Komando daripada PBB, seorang pegawai yang berwibawa dan juga peramah. Setelah Tun Mamat mendapat mandat daripada ground control, Tun Mamat terus berada di atas kubu di pergunungan, meninjau kawasan sekitar siang dan malam terutama di lapangan operasi. Kedudukan Tun Mamat berada di barisan hadapan, malam mereka tetap bercahaya dengan bedilan artileri dengan cahaya biru dan hijau daripada peluru machine gun saling berbalas tembakan. Tiba-tiba di dalam kedinginan malam, Corporal telah menangkap pandang cahaya yang samar-samar lampu picit. Lantas Corporal menyapa, "Tuan, lihat arah kedudukan jam pukul 3. Tun Mamat segera mencapai night vision dan menyuruh Yazid yang ditugaskan sebagai marksman agar mengambil kedudukan. Ianya kelihatan seperti 6 orang sedang meredah kepekatan malam dengan jarak lebih 1 batu daripada mereka. Setelah mengukur kelajuan angin dan kedudukan angin, Tun Mamat bersama dengan anak buahnya seramai 6 orang anggota kesemuanya telah mengambil kedudukan. Kelihatan seperti kedudukan menunggu berbaris kiri dan kanan. Sangat jarang perkara dan kedudukan begini berlaku. Ianya a very rare situation. Sambil memerhati melalui skop, sambil mengawal pernafasan di dalam kedudukan tenang dan menunggu masuk ke jarak yang sesuai, ternyata jarak masih lagi di dalam lingkungan 1 km. Semasa mereka berada di dalam kedudukan bersedia untuk membidik, tiba-tiba ada suara memecah kesunyian. "Sir, are you sure on what are you doing? Can you judge the people in the dark?" Lalu Tun Mamat terdiam seketika. Pegawai PBB itu menyambung lagi, "Sir, this is UN outpost. If you misjudge or mislead, it will be consequences. I will be responsible for your actions. How can you shoot if you can't recognize them? If they are civilian, you are in deep trouble. Sometimes civilians are walking through jungle at night to secure themselves from sniper or being killed." Telah mendengar hujah daripada pegawai tentera terbabit, akhirnya Tun Mamat mengalah dan mengarahkan anak buahnya stand down sambil meminta keadaan terus dipantau dan terus berjaga daripada segala kemungkinan. Tun Mamat mencapai binokular untuk melihat daripada cahaya samar api dan terang bulan. Dengan jelas pertembungan berat sebelah telah berlaku. Sebelah pihak telah melepaskan tembakan ke arah pihak yang satu lagi. Yang jelas, 6 orang tadi adalah orang awam yang cuba menyelamatkan diri. Ini dikenali kerana orang awam jarang membawa senjata api.
Namun, tiada apa yang dapat dibantu ketika ini. Berkemungkinan orang awam tadi telah mati kesemuanya. Ini telah dijadikan pengalaman untuk mereka, di mana ini adalah saat-saat awal skuadron mereka melihat dan berada di kawasan peperangan. Bunyi-bunyi bom, lantunan pasir dan batu, bumi bergegar seketika apabila peluru meriam singgah ke bumi. Waktu ini jelas kelihatan peluru berwarna hijau dan biru melepasi kepala masing-masing apabila T-34 memuntahkan pelurunya. Jelas kawasan sekitar berlubang. Mustahil jika tidak terfikir kalau-kalau benda ni jatuh di atas kepala, apa agaknya yang akan terjadi. Namun itulah dia, pengorbanan pasukan keselamatan yang hatinya cekal dan tabah. Hanya yang benar-benar kental dan tawakal saja yang mampu mengharungi saat ini.